lagi, masuk asam. Okay, kalau dah macam ni, dah empuk, dah cantik, boleh angkat dah. Okay, lupa nak cakap, tambahlah, letaklah garam, letaklah apa yang korang nak letak. Macam saya ni, memang tak makan Ajinomoto. Jadi saya tak letak Ajinomoto, saya tak letak apa-apa perasa lah. Saya hanya balancekan bahagian garam, asam apa semua. Benda-benda macam tu je saya balancekan. Kalau korang yang memang pemakan Ajinomoto, maybe cukup rasa tu korang nak letak, korang letak. Itu ikut suka hati korang lah ya. Macam saya memang tak. Saya tak letak. Saya tak letak awal tau. Garam apa semua saya tak letak awal. Sebab saya risau ikut masing. Kuantiti banyak ni kita kena jaga-jaga sikit. Jadi saya letak agak-agak dah nak masak tu baru saya letak. Okey, ini dah cantik empuk. Dah boleh angkat. Lepas tu kepekatan pula depends on awak lah. Awak suka makan pekat, awak boleh buat pekatkan lagi. Tapi kalau bagi saya ini dah should be okay lah ni. Sebab bila dia menyerap dia akan jadi pekat lagi. Ini dah okey dah. Jangan pekat sangat eh. Pekat sangat nanti kuah. Nanti kari tu tak cantik. Dia tak pekat dan dia tak cair. It's nice. Nanti dia akan jadi pekat sikit. Bila dah lama dalam kelas eh. Okay, dah boleh angkat. Dah settle. Kari kambing untuk seekor kambing.